kuih putri mandi. Jom. Hai. Assalamualaikum. Berjumpa lagi bersama Mokte. Ah uh, okey. Ah uh, inilah office Mokte. Ah uh, okey. Biasa orang office uh, lain Mokte office Mokte kat dapur nilah. Ah inilah, uh, inilah office Mokte. Office utama Mokte okey. <laughs> okey, kali ini Mokte uh, nak share dengan anda semua resipi kuih. Ah uh, okey hari ini Dr. share resipi kuih lagi. Semalam Dr. share resipi kuih untuk bungkus dan hari ini Dr. share kuih apa? Uh, putri. Ha, kuih putri mandi. Ha, putri mandi ni ialah sejenis kuih. Dia bukan putri yang cantik-cantik tu ataupun putri macam Amy eh, Mastura tu. Ha, bukan. Tapi ya putri sejenis kuih. Ha, kuih Kelantan. Kuih Kelate lah. Ha, ini dia. Ha, memang tidak siap buat lah. Mana uh, Pak Sedap tau. Memang sedap. Uh, anda patut cuba resipi yang Mokteh uh, sediakan ni tau. Dan ikut resipi yang Mokteh uh, dah share dalam uh, video Mokteh ni tau. Ha, uh, memang sedap. Ha. Uh, Okey. Uh, ini adalah sejenis kuih Kelantan. Ha. Uh, sejenis kuih orang Kelantan. Ha. Uh, orang Kelantan suka dah pakai gong make way. Ha. Uh, ni, ni, ni. Ni goni ni. Uh, goni ni kuih lah. Ha. Uh, kuih teri mandi. <laughs> Okey. kecil Kelantan sikit. Okey. Ha. Uh, inilah sejenis kuih yang Mokti akan kongsikan untuk anda pada hari ini. Okey, jom masuk ke dapur bersama Mokti. Kita sediakan menu kuih yang sedap ni. Ha, inilah dia kuih putri mandi ataupun dalam bahasa Kelate teri mandi. Ha, okay. Kuih ini memang sedap. Anda kat luar sana kalau ingin mencuba kuih ni. ha, silakan ikut resipi Mokteh yang Mokteh sediakan ni. Baik, untuk mula-mula, Mok -mula, tak sediakan dulu bahan-bahan untuk kelapanya. Okey, bahan uh, kelapa ni untuk salutan pada kuih putri mandi tu. Okey, eh. ni bukan uh, inti yang kita letak dekat tengah, tapi untuk disalutkan uh, ke atas kuih putri mandi tu. Sediakan setengah biji kelapa parut, satu ketul gula melaka keluknya dihancurkan dulu ya. Satu cawan gula merah, dua simpulan daun pandan, sedikit air, satu sudu besar gula dan sedikit garam ya. Okey, baik. Inilah bahan-bahan yang kita perlukan. Okey baik. Seperti kelapa, ah Mokti cuma guna aa, separuh saja eh. okey, sebiji kelapa tu teh guna separuh saja. Kelapa parut. Seeloknya kelapa ni kita ambil bahagian apa putih dia saja eh? Yang bahagian bawah kelapa tu aa, tak payah ambil lah. Ah yang hitam yang warna hitam kan tu tak payah. okey. lepas tu aa, gula merah, aa, gula perang ni kan. okey. Ah, ha, lepas tu satu ketul gula melaka dan dua simpulan daun pandan. Okey, untuk gula melaka dia berketul kan. Ha, Okey, jadi kita perlu ketuk dia terlebih dahulu. Ah ha, untuk apabila kalau kita masak tu dia cepat masak lah, cepat cair. Ha, maksud bukti macam tu lah. Okey, ni ha, tengok nampak dia masih ha, kan. Ketulan, ketulan yang besar bukti dah ketuk dia dulu lah. Ha, baru masuk dalam ha, kuali untuk dimasak. Ah ha, lebih kurang macam ni lah. Okey. Apabila masak nanti dia cepat, dia cepat cair lah. Okey. Okey, dah sediakan bahan-bahan tu. Okey, sebelum tu masukkan dulu sedikit air. Okey. Sedikit saja. Okey, lepas tu dah boleh hidupkan api. Okey. Lepas tu dah mendidih. Okey, kita slowkan api tu. Renekkan sekejap supaya... Apa gula melaka tu dia cepat cair lah. Kita tekan-tekan sikit. Ha, nanti dia cepatlah cair tu. Ha, Okey. Lepas tu masukkan sedikit garam. Ha, sedikit ha, gula. Satu sudu besar gula. Gula ni kalau nak masuk silakan. Kalau tak nak masuk pun tak apa. Ha, Okey. Kesesuaian lah kalau rasa nak macam nak makan lebih manis masuklah sedikit. Okey lepas tu okey dah didih semua tadi tu boleh masukkan kelapa parut ha, uh, kelapa putih yang warna putih ni. Ha, uh, okey putih saja ya yeah. yang warna putih saja kita ambil. Okey ni setengah uh, apa setengah biji kelapa lah kelapa parut okey. Ha, uh, baik masukkan dalam kuali tu. Okay, lepas dah kita masuk tu Boleh kacau-kacau macam biasa lah Okay aa, Biar aa, Sebati dan tercampur lah Warna Apa warna gula melaka tadi tu dengan kelapa okey kacau-kacau sebatikan dia eh? ha, macam tu lah lebih kurang senang aje buat inti kelapa ni ha. tapi kalau kita buat inti kelapa ni siap-siap jadi kalau kita nak buat kuih apa-apa ha, senang cepat lah kan ha. okey ha, cuma inti kelapa ni kita simpan dalam peti ais ha tak nak buat kuih tu kita ambil lah ha. jadi senang ha, senang mengeja, apa menyenangkan kerja di dapur mak-mak kita ni ha, termasuk kita lah mak-mak kan ha, itulah eh Okey. Uh, ini cara Moktis lah. Moktis selalu buat macam ni lah. Uh, jadi senang. Okey. Lepas tu uh, renekkan dengan api yang perlahan sehingga kering. Eh. Betul-betul uh, kering lah. Okey. maknya kering tak sangat lah. Macam basah-basah lembab-lembab sikit gitulah Lebih kurang lah. Uh. Ha, baik. Inti kelapa dah siap. Okey. Kita fokus pada buat ha, uh, putri mandi kita ni. Okey. Kita perlukan uh, uh, apa? daun pandan tau. Okey. Jom kita intai dan semak bahan-bahannya. Sediakan sedikit air daun pandan, sedikit perwana hijau, sedikit perwana merah, dan dua senduk tepung pulut. Nah baik, mula-mula kita akan potong daun pandan tu. Tiga lah daun pandan tadi. Okey, basuh dah potong. Okey, ini nanti kita akan kisar untuk hasilkan air. Uh, apa daun pandan tu oh, sebab kita guna air daun pandan kan okey lepas tu macam biasalah ha uh, dikisar okey okey lepas dikisar tu mesti akan okey masukkan sedikit air lah air tu para-para uh, tenggelam apa uh, air daun pandan tu lah Oh macam sikit lagi. Okey, Mokti akan masukkan sedikit lagi. Uh, biar ada para-para air daun pandan uh, lebih kurang macam ni lah ya. Okey. Okey, dah dikisar. Okey, lepas tu tapis. Ha, uh, Okey, ini untuk hasilkan air daun pandan. Sebenarnya untuk masukkan air daun pandan ni untuk aroma rasa pandan tu kan wangi dan sedap kan ha kita nak ambil aroma dia sebenarnya kalau tak ada daun pandan boleh je letak pewarna macam biasa tapi kalau tak suka pewarna ha, letak jelah ah, air daun pandan ha sesuai selera lah okey ha kita okay, tapiskan toskan ha, dan perah air daun pandan ha, yang di, ha, apa perah air apa daun pandan tadi yang telah dikisar tadi Allah tersasau so cakap ni Ha, inilah hasilnya. Okey. Airnya ni kita akan guna sedikit lah. Ha, Okey. Okey. Untuk nampak apa warna dia tu macam pekat sikit. Tambahkan sedikit pewarna hijau. Tapi kalau tak nak tambah pun tak apa. Ha, Okey. Tambah ni dia nampak pekat sikit lah colournya. Okey. Macam gitulah. Okey. Air dah ni kalau macam kita guna lebih. Kita boleh simpan dalam peti ais. Nanti kalau buat kuih lagi kita boleh guna. Ha, Okey. Okey, sediakan bekas lah. Okey, masukkan dua sendok tepung beras. Eh, tepung pulut. Uh, sorry, tepung beras pula. Tepung pulut ya. Yeah. Uh, Okey, dua uh, sendok tepung pulut. Okey, uh, kuih putri mandi dia, desa seakan kuih undi-undi lebih kurang macam itulah. Okey, lepas tu masukkan uh, Okey, uh, masukkan sedikit air daun pandan. Masuk sedikit demi sedikit. Ya, jangan terus masuk semua. Takut nanti adunan tu cair. Uh, kalau cair dah tak boleh jas, uh, kan. Uh, tapi kalau le, uh, lembik lebih uh, keras tu kita boleh tambahkan air lagi lah. Uh, tapi kalau macam cair sangat boleh campurkan tepung lah, kan. Uh, okey, okey. Uh, apa? Uh, Mesti baru campur lagi ya. Uh. Okey uli-uli sebati. Ha nampak ah ha, ni ha okey mak tidak apa ha, uli yang ha, menjadi doh ha nak doh dia lebih kurang macam ni ya yeah? ha okey ha. Ha nampak tak ah ha, lebih kurang macam ni. Okey ni dah cantiklah dohnya. Ha, lepas tu Moktih akan bagikan duh ni dua sebab Moktih nak warnakan warna merah. Okey tapi kalau tak nak warna merah pun tak apa. Ini pun dah sedap tapi nampak menarik tu nak kena ada warna warna-warni. Ya ha, betul tak? Ha, kan? Ha, nampak macam meriah sikit. Macam menarik sikit lah kan? ada warna-warni. Okey, seeloknya kalau nak warna merah tadi tu apa tak apa buat adunan lain pun boleh tapi mukti terus buat adunan dalam uh, apa warna yang mukti letak apa daun pandan tadi. Sebab mukti nak rasa dia tu macam ada juga rasa pandan-pandan sikit. Ha, uh, okey kalau tak nak apa kalau tak nak apa, tak apa boleh buat adunan terus uh, apa warna merah tak payah campur air daun pandan. Tapi mak teh campur juga mak teh semua letak pewarna je atas duh yang warna hijau tadi. Ha uh, okey nampak jugalah kemerahan dia tu. Ha uh, okey. Sebab mak teh nak rasa air daun pandan dia tu. Okey. Okey lepas tu duh dah siap tadi sementara kita gentel dia kita panaskan uh, api lah. Okey panaskan api pula. Panaskan periuk okey. Periuk yang berisi air. Okey ini doh doh merah dan doh hijau. Okey. Kat sini mak ti akan ah, tunjuk dan macam mana mak ti gentel ah, apa doh ni. Okey mula-mula ah, ambil sedikit a ah, macam lah lebih kurang kat tangan tu. Okey gentel. Ah, ini ni mak tunjuk contoh dulu. Ha ah, lebih kurang macam ni. Ha ah, lepas tu kita akan tekan dia kat tengah. Ha ah, macam tu tau. Ha ah, okey. Ha ah, ini contoh ya. Yeah. Okey. Ha, tapi seeloknya dalam bekas tu kita nak kena letak tepung pulut tu taburkan sedikit dalam pinggan tu dalam bekas tu ha okay, dalam pinggan ni taburkan sedikit tepung pulut ha, supaya ini tujuan supaya ha okey duh yang kita ganti tadi tak melekat dan letakkan sedikit pada tapak tangan ha, apa hmm, tepung pulut tadi tu jadi masa kita nak ganti nanti dia tak adalah melekat sebab tepung pulut ni dia melekat okey ha ganti macam ni okey bulat-bulatkan ni apa pula melekat ni Okey. Ha. Ah, okay nampak ah macam lah, Ha, okey buat je dulu bulat-bulat. jangan tekan lagi, okey. Eh. Okey buat dulu semua bulat-bulat nanti senang. Ah nanti apabila kita nak aa, rebus dia masukkan dalam air yang mendidih tu baru kita tekan satu persatu. Ha okey. pastikan apa tepung tu aa, sapu sikit dekat tangan tepung pulut tu supaya masa kita gentil tu senang dia tak melekat. Okey. Ha lebih kurang macam ni buat kecil-kecil. ha, sehingga habislah. Ha, ini mak tunjuk, tunjuk je eh, tu contoh. Ha, lepas tu ha, okay, campur lah yang warna merah pula pula ha, okey. Jadi nampak merah hijau tu nampak menarik. Kalau nak buat warna hijau saja pun boleh, nak buat warna merah saja pun boleh. Sesuai selera kita lah. Tapi kalau campur tu dia nampak macam warna-warni lah. Nampak menarik sikit lah. kuih ni biasa uh, famous lah dekat uh, negeri Kelantan. Eh. Uh, okay. Kalau tahun puasa, kalau pergi dekat negeri Kelantan tu memang kuih dia memang meriah. Uh, memang kuih-kuih Kelantan ni banyak lah. Tapi dekat mana-mana pun sekarang kuih-kuih Kelantan ni pun ada dekat mana-mana. Uh, okay. Uh, okay. Ha, lebih kurang macam ni okey empat ah ha, okey yang merah empat biji ah ha, yang hijau tu ah ha, okey empat biji ah ha, lebih kurang macam tu ya okey ni mok dah gentel semulah mok ringkaskan ni ha kalau nak tunjuk semua berjam-jam mok ni kan <gülah> itulah okey ah ha, okey ah ha, ni nampak ni yang dah mok teh ni okey warna merah hijau tu okey dan ni air ha, yang mok panaskan tadi pun dah mendidih okey okey masa ni kita boleh masukkan dia okey masa masuk Ha, masa ni lah kita tekan dia. Ha, tekan. Ha, okay. Okay, terus masuk dalam periuk ayam mendidih tu. Ha, macam tu. Ha, satu persatu ya. Ha, campur lah yang warna hijau. Okay, senang bukan? Ha. Alright. Ha, kita kasih dia apa masuk dalam air panas tu nanti Uh, kalau nak tahu dia dah masak okey dia akan uh, apa timbul uh, ke atas permukaan air tu okey ni masa ni dia belum masak dia akan tenggelam dululah nanti dah masak dia akan timbul nah uh, masa tu kita baru boleh angkat okey ni bekas untuk untuk lihat uh, nampak uh, dia dah berenang renang dah dalam air itu ke atas tu permukaan atas air itu uh, masa uh, masa ni kita boleh angkat dia lah uh, kacau-kacau sekejap dah boleh angkat nampak cantik kan warna-warni dia tu nah uh, inilah hasilnya Nah, hmm, okey. Okey, mati angkat eh. Okey, tuskan air dia dulu. Okey, masukkan. Buat sehingga habis lah. Ha, angkat sehingga habis. Sebab ni semua dia dah, dia dah terapung kat atas. Maknanya semua dah boleh angkat. Okey, masa ni Mok dah tutupkan api senang nak ambil sebab dia dah masak tu dia dah terangkat Okey, buat sehingga habis. Okey, inilah hasilnya. Motif tu sekali lagi sebab mana air masih ada. Okey, lepas air dah betul-betul dah apa tak menitis lagi bawah tu, baru motif uh, apa masukkan dalam bekas balik. Ha, uh, inilah hasilnya tadi lepas tu kelapa yang kita dah buat tadi tu okey inti kelapa bukan eh, apa kelapa inti pula ah ha, maknanya kelapa ni boleh guna kan untuk inti ataupun untuk salut ah ha, itulah maknanya kelapa tadi kita guna untuk kita ha, kacau apa ha, masukkan Atas apa? putri mandi kita ni kacau lah inilah namanya putri mandi ha kacau, -kacau dah jadi putri mandi bukan putri emi mastura ya bukan putri yang cantik-cantik ya ha, kan ha itulah iaitu putri mandi sejenis kuih ha okey ha, Kacau-kacau supaya kelapa tu tersalut ha, pada ha, putri mandi kita ni teri mandi ha Ah ha, sedap tau kuih ni tau. Ah ha, kalau anda tak cuba, anda tak tahu tau. Kena cuba dulu tau. Okey, lepas tu sediakan pinggan. Okey, boleh masukkan sedikit demi sedikit. Okey. Inilah hasil betul lumus kat dapur. Ah ha, buat putri mandi. Ah inilah dinamakan putri mandi. Ha, Alhamdulillah. Inilah hasilnya. Okay, Ha, anda kat luar sana kena cuba tau kalau anda nak rasa macam mana ha, rasa kuih putri mandi ni. Ha. Nama kuih pun dah unik kan. Ha, dah cantik namanya. Ha, cuba buat dan rasa. Pasti rasanya pun sedap dan memang apa menariklah. Ha, Okay, Alhamdulillah. Ha, siap juga akhirnya. Dah siapkan ha, kuih ani ha, kuih putri mandi ha teri mandi ya okey ha itulah orang kelate panggil ha teri mandi okey ha, apa buatnya pun tak susah dan anda kena cuba tau sebab kuih ni memang ringkas dah memang sedap ha okey mohon harap anda kalau sana kalau yang nak mencuba tu okey ikut video moti ni ha, satu persatu eh ha, kalau boleh janganlah skip ha, apa a ha, Tengok daripada a sampai z baru anda faham dan anda boleh buat. Ah ha, okey. Okey, Motie rasa sampai di sini dulu. Perkongsian Motie, perkongsian Motie untuk kali ini. Okey, insya-Allah a di live video yang akan datang Motie akan kongsikan lagi dengan resipi-resipi yang menarik lagi untuk anda semua. Okey. Okey, sampai di sini dulu. Bye. Assalamualaikum.